Hi, kabuyanin kami tango eh. Kapay din si itag trabaho do. Dagang kay tagat sa turuan do. O yapa tayo ya, bisag-isa lang. Oh yeah, oh yeah, yeah. Kau lalu nak pun? Siapa raya peran dia? Mau biar raya pun? Nak try nak baka? Mungkin sah di muka malang isak tau. Masa ni sampul. Malah di isak absak bugas. Try nak tau. Malah, tiba masa kita ni jalan. Siapa raya pun nak? Ngawala kam, sakitan ko.